Sekali lagi saya ucapkan selamat datang. Assalamualaikum semua dan salam sejahtera kepada anda buat mana yang baru join, baru masuk. Malam ini bersama saya nutritionist Daniel dalam segmen sembang sihat bersama nutritionist. ini saya akan berkongsikan kepada anda tentang satu produk. Ha, satu produk kalau anda semua boleh tengok dekat situ iaitu Greenfeed. Produk yang anda akan cari kalau anda ada masalah pembuangan ada sembelit ke sirik-birik ke grafik yang anda akan cari. So, uh, saya nak pinjamkan uh, anda pinjamkan masa dalam lebih kurang 30 minit ke 45 minit untuk saya berkongsikan kepada anda dengan tajuk untuk malam ini, Jump Fit bersama Green Fit. Okey. So, kita teruskan. Okey, siapa dekat sini yang selalu dengar ataupun pernah dengar uh, ayat ni, you are what you eat. Kalau anda yang pernah dengar agak-agak apa yang anda faham dengan ayat ni. Okay, so basically uh, you are what you eat ni maksudnya kita punya badan sekarang, kita punya tahap kesihatan sekarang adalah berpandukan berdasarkan dengan pemakanan kita sendiri. So apa yang kita makan inilah yang kita jadi. Apa yang kita makan itulah kita punya kesihatan insya Allah. Okay, so uh, dia siap tunjuk lagi. So you are what eat. Apa yang kita makan tak ada tak akan ada kena-mengena dengan apa yang orang lain. Sebab orang setiap orang dia punya pemakanan adalah berlainan. Okay, so tahukah anda ha, melalui pemakanan sahaja kita sebenarnya mudah terdedah kepada pelbagai risiko penyakit. Okay, so risiko penyakit di sini yang saya masukkan adalah penyakit-penyakit yang tidak berjangkit ataupun dalam uh, term English ni adalah uh, non-communicable disease penyakit yang tidak berjangkit so penyakit yang tidak berjangkit ni penyakit yang macam mana? penyakit yang tidak berjangkit ni adalah contohnya ada ada banyak tapi contoh yang kat sini saya bagi adalah seperti kencing manis, darah tinggi, obesiti, sakit jantung, kanser dan lain-lain lagi so penyakit-penyakit ni kebanyakannya berpunca daripada uh, daripada segi pemakananlah sekerni macam saya cakap tadi setiap orang dia punya pemakanan adalah berbeza-beza. So kita punya uh, tahap kesihatan tak akan ada kena-mengena dengan apa yang orang lain makan. Okay Okay so ini adalah satu keratan akhbar yang saya dapat daripada sinar harian baru je lagi akhbar ni iaitu pada 18 Februari tahun ini. So dalam karakter akhbar ni adalah je bersempena hari diabetes di dunia di mana uh, karakter akhbar ini menyatakan bahawa negara kita, Malaysia merupakan uh, negara yang tergemuk di Asia kerana 33% rakyatnya mempunyai masalah berlebihan berat badan, overweight lah dan 18% pula adalah dalam kategori obesity. So agak-agak kita bangga tak dengan uh, statistik ni? Sebab selalunya bila kita cakap uh, tertinggi ataupun champion tu nombor satu mesti kita rasa macam bangga kan? Uh, tetapi dalam isu ini uh, masalah kegemukan ni adalah satu benda, satu perkara yang kita perlu risaukan sebenarnya. Kerana apa? Kerana statistik ini, nombor ini uh, tahun demi tahun adalah semakin uh, Semakin bertambah, dia tak turun-turun pun nombor ni So memang amat merisaukan Buat pengamal-pengamal uh, kesihatan lah Doktor-doktor, uh, nutritionist dan sebagainya So apa yang menariknya Dekat sini dia cakap Jika ibu bapa adalah obes Anak-anak pula berisiko mengalami obes 13 kali ganda lebih tinggi So kalau buat mereka yang dah mempunyai anak Ataupun merancang untuk uh, mempunyai anak kalau anda rasa anda punya berat badan adalah tidak normal Kemungkinan anak anda juga akan mengalami masalah yang sama uh, Setelah mereka uh, semakin membesarlah So dekat sini KKM dia cakap Kita perlulah kawal berat badan dan bersenam untuk kurangkan risiko diabetes Okay selain daripada isu kegemukan ini uh, Ada lagi satu daripada pemakanan juga Ada satu lagi kerata akhbar uh, yang mengatakan makanan yang tidak seimbang kepada diri kita boleh menjadi salah satu punca untuk menghidap kanser usus. Uh, so makanan ni mungkin uh, kita kita tengok dia sebagai satu perkara yang ringan. Lah, sebab hari-hari pun makan mungkin macam tak efek sangat kot. Uh, makan lebih sikit ala tak apalah. Mungkin kita ambil mudah dan kita ambil ringan tetapi sekiranya perkara ini kita ambil mudah dalam jangka masa yang panjang dia boleh menyebabkan bermacam-macam penyakit. Nah, tapi kalau boleh kita tak naklah penyakit tu uh, sehingga kronik dalam konteks sehingga menjadi kanser usus. So bila dah kanser ni kita amat risau sebenarnya sebab kanser adalah satu perkara yang sangat menakutkan. Nak cure daripada kanser ni treatmentnya pun macam-macam. Okay so alright so bubble tea sudah berapa lama trend bubble tea ini bertahan? So saya nak tanya, ada tak dekat sini yang masih lagi kalau kita kata dalam setiap minggu tu wajib ambil air manis. Uh, air manis tu bukan teh ke kopi atau Milo, tetapi dalam uh, dari segi air macam tea life, uh, apa lagi sekarang ada macam-macam sangat jenis kan. Saya pun nak sebut pun terlalu banyak. So kita sebut je bubble tu macam-macam contoh ada Bubble T yang terbaru Bubble B lah kan ha. So uh, minuman-minuman seperti ini Dia dah viral lama dah daripada tahun lepas tapi uh, Masih bertahan Masih menjadi kegemaran orang ramai sehingga kini So macam dekat sekarang ni dia tulis Apa je nama kedai yang ada menggunakan perkataan bubble Pasti akan tumbuh bak cendawan, ha, betul? Saya setuju Kalau kita tengok dekat uh, saya ambil contoh dekat area Subang Jaya kan kalau kita lalu kat satu jalan tu dalam sederik tu saja ada hingga tiga ke empat kedai yang jual air yang sama dan setiap kedai ni pun ramai orang yang beratur so memang tak mustahil kalau Malaysia masih champion dalam segi obesiti dan juga diabetes inilah salah satu puncanya Okey, kemudian ini adalah uh, statistik uh, daripada kajian kesihatan pada tahun yang baru-baru ini di mana uh, statistik ini menunjukkan 95% orang dewasa di Malaysia mengambil buah-buahan dan sayur-sayuran kurang daripada yang disyorkan. So, uh, kalau kita tengok dekat sini, dalam 20 orang, seorang je yang cukup sayur, yang cukup buah. Yang lain tu kalau makan, mungkin sayuran dan buah-buahan tu dia ada ambil Tapi tak cukup, ataupun lebih merisaukan kalau makan tu memang tak pandang sayur langsung Mana yang hijau tu kita tutup mata sebelah dah Kita ambil ayam, kita ambil nasi yang banyak Okay so Nombor ini adalah Sangat uh, merisaukan dan kuatirlah buat uh, Nutritionist, dietitian dan uh, Health practitioner yang lain Okay, so selain daripada itu, ha, dekat sini kita boleh tengok cancer colorectal. Cancer colorectal ini adalah lebih kurang sama macam cancer usus tadi lah. Uh, cancer colorectal ialah usus besar. So, dekat sini kita boleh tengok 72.4% lelaki dan 73.1% wanita dikesan pada tahap 2 dan 4. Okay, so cancer colorectal ini dapat dicegah sekiranya ia dikesan pada peringkat awal. So insyaAllah kalau kita jaga pemakanan kita, kita dapat mencegah kerana macam uh, bak kata pepatah, mencegah lebih baik daripada merawat. So sebelum kita kena, kita jaga terus pemakanan kita supaya insyaAllah kita dihindarkan dari sebarang penyakit seperti ini. Okay. Ah, makanan-makanan viral ni. Makanan-makanan viral ni yang saya cakap tadi makin hari makin banyak. Ada banyak jenis makanan viral tapi dekat sini uh, yang saya nak berikan contoh kepada anda adalah ada tiga jenis. Yang pertama chocojak ataupun coklat uh, yang dicairkan bersama cookies uh, ataupun uh, bubble rice ke. jenis-jenis ha, macam nilah. Saya saya sangat yakin saya sangat uh, sure uh, Ramai dalam kalangan anda semua pernah nampak iklan-iklan makanan seperti ini Tak kisahlah dekat tepi jalan ke Dekat uh, social media jangan cakaplah lah Facebook ke Instagram Memang sangat ramai memang berlambat-lambat orang promokkan jenis makanan seperti ini Macam-macam jenis ada yang white chocolate lah Ada yang guna red velvet cookies lah Macam-macam memang menarik Kalau kita tengok tu mungkin memang Ailio kita meleleh lah Macam eh nak kena try ni walaupun harga dia memang agak uh, premium. Contoh yang kedua adalah popia cheese. Ah ha, popia cheese ni pun makin famous juga macam-macam brand makin ada di pasaran. Dan yang ketiga adalah Dory skin ataupun kulit ikan dori. So, ketiga-tiga makanan ini a uh, dia mudah viral kerana a uh, dia sedap. Saya boleh cakap dia sedap kerana saya pun pernah try. Uh, memang kalau bisnis uh, makanan-makanan macam ni kalau kita tengok mungkin kawan-kawan kita pun ada ada jual juga makanan-makanan macam ni kan so kita naklah cuba nak tengok apa rasa dia sebab hari-hari tengok duk iklan-iklan benda yang sama kan nak try lah rasa tapi makanan-makanan yang macam ni kebanyakannya dekat dia punya packaging tu ada yang tak tulis pun dia punya lemak banyak mana dia punya garam banyak mana pengawet macam mana yang dia guna so bila kita tak ada info-info ini, itu nah, yang kita risau tu Sebab kalau saya nak cakap tak boleh makan langsung ha, Itu tipu lah, sebab saya sendiri pun sebagai nutritionist Ada je rasa, tapi yang penting kita kawal dari segi kuantiti dan jumlah yang kita ambil So makanan-makanan yang macam ni, kita tak tahu berapa banyak garam je ada Berapa banyak kalori je ada, so bila kita tak tahu Susahlah kita nak control, ha, itu idea dia sebenarnya So kalau kita tahu berapa yang kita ambil dari segi kalori, lemak, garam dan sebagainya insya Allah kita boleh jaga dengan lebih baik Okay, selesai isu makanan viral Seterusnya Okay, so bila kita ambil makanan-makanan yang macam ni Apakah risiko kesihatan yang akan datang kepada diri kita ni? Ha, ini yang kita risau So kalau anda boleh tengok yang atas tu ada tiga jenis penyakit yang warna ikonnya sama sama kenapa anda pernah tak dengar uh, penyakit tiga serangkai. Pernah dengar tak? Uh, penyakit tiga serangkai ini sebenarnya adalah penyakit diabetes, hipertensi ataupun darah tinggi dan yang ketiga adalah uh, sakit kolesterol tinggi. So ketiga-tiga penyakit ni dia boleh datang kepada anda a uh, secara serentak. Ha, lebih kurang serentak lah. Tetapi sekebanyakannya berpunca daripada satu dulu iaitu diabetes. So uh, bila anda ada diabetes secara tidak langsung uh, anda akan boleh mendapat hipertensi juga dan juga ada kolesterol yang tinggi. So selain daripada tiga ini ada lagi satu isu kesihatan iaitu obesiti yang saya cakap tadi lah. Okay so kita pergi ke diabetes dahulu untuk diabetes diabetes ni apa sebenarnya diabetes ni adalah kencing manis so kencing manis ni dia boleh terjadi macam mana kita uh, seseorang individu itu boleh mendapat diabetes atau kencing manis apabila bacaan gula dalam darah tu melebihi paras yang sepatutnya melebihi paras normal macam mana bacaan gula ni boleh tinggi daripada normal bila hormon insulin dalam badan kita dia tak mampu lagi berfungsi sepenuhnya. Ha. so insulin ni function dia untuk pastikan gula dalam darah kita tu normal. Tapi bila orang diabetes, dia punya insulin tu tak dapat berfungsi sebaiknya, gula pun naik dengan lebih tinggilah daripada yang normal. So bila ada diabetes akan boleh mengakibatkan banyak komplikasi yang lain seperti komplikasi kepada mata, buah pinggang, jantung dan saraf. Macam mana sebenarnya? So bila kita ada isu diabetes darah eh gula dalam darah tu tinggi so dia boleh attack saraf-saraf yang dekat tepi-tepi ni kita atau dalam sains ni istilahnya adalah peripheral nerve ha saraf bukan saraf tunjang saraf tunjang adalah central yang tengah peripheral ni yang tepi-tepi contoh macam ha, kat mata ataupun buah pinggang so bila dia attack dekat mata kita punya penglihatan pun semakin kabur dan kalau lebih merisaukan dekat organ-organ yang lain macam buah pinggang kita punya buah pinggang pun tak dapat berfungsi sepenuhnya lah. bila tak dapat berfungsi sepenuhnya kita punya buah pinggang tak dapat nak cuci darah dengan sebaiknya. Itu yang boleh ada masalah lain tu toksin ke apa ke and then jantung dan saraf. So bila saraf ini ada masalah kita akan mudah untuk ada rasa kebas-kebas. So bacaan gula yang macam mana sebenarnya? akan menunjukkan anda ada masalah diabetes. Okay, so untuk orang yang dah ada pengalaman, dia mesti tahu kalau nak cek gula dekat klinik, mesti doktor akan suruh, okay makcik atau pakcik, before ambil gula, nanti jangan makan dulu eh, puasa eh, daripada malam, ha, mesti ada, uh, dia akan suruh puasa kan. So, bacaan gula ketika puasa tu, kalau dia melebihi daripada tujuh, ha, itu adalah tidak normal, dah tak normal dah tu lebih daripada tujuh Ataupun bacaan gula rambang, bacaan gula rambang ni yang Nurse ambil ataupun dekat farmasi je ambil darah kita Waktu tu kita tak puasa pun, kita makan je macam biasa dan kita ambil juga Darah bila check lebih daripada sebelas So uh, kita ada diabetes lah tu maksudnya dan, Ataupun bacaan yang ketiga yang paling uh, terbaik adalah HbA1c jangan lebih 6.3 sebelum ni 6.5 tapi yang terbaru uh, ialah lebih je daripada 6.3 dah dikira diabetes so bacaan gula HbA1c ni adalah bacaan gula uh, average uh, purata so kalau orang yang nak cek gula dekat klinik bila doktor cakap so isnin depan kita cek gula eh ha, uh, tapi dia dah tahu dah okey so isnin nak kena cek gula ni so Sabtu Ahad tu kita Uh, dia jagalah makan, tak, tak nak makan banyak-banyak takut gula naik kan uh, tapi jangan risau, doktor ataupun uh, farmasis ataupun nurse dia boleh tahu juga kita punya gula walaupun kita kontrol makan sehari dua sebelum cek gula macam mana je tahu HbA1c ni lah sebab HbA1c ni dia punya bacaan gula dalam jangka masa yang panjang lebih kurang 3 ke 6 bulan so anda jaga makan 2 hari sebelum cek tak memberi kesan dalam 6 bulan so tetap kantoi juga gula pun uh, still tinggi Okay settle bab diabetes kita pergi ke statistik dia satu daripada lima orang dewasa di Malaysia mengkidap diabetes. Ah, ha. Satu daripada lima. So dalam family kalau family dua, dua uh, ibu ayah ada, ada anak tiga orang dalam lima orang tu kalau kelima-limanya dah dewasa mungkin seorang dah ada diabetes tapi dia tak tahu sebab dia tak check pun gula dia adalah normal ataupun tidak. And then uh, dianggarkan di Malaysia 3.9 juta orang yang dewasalah ada masalah ini. Dan lebih menarik lagi ha ini adalah tiga negeri di mana uh, menunjukkan statistik ataupun bilangan diabetes pesakit diabetes yang paling tinggi. So kalau dekat dalam ni ada orang negeri ke, ada orang perlis ke, ataupun orang pahang, ha, uh, nanti cepat-cepat cek -cepat gula, takut gula tu tinggi kan. Mana-mana uh, seorang daripada tiga negeri ni. Okay, so Settle diabetes kita pergi ke masalah kesihatan yang kedua Dan ketiga sekalilah sebab dia saling berkaitan Iaitu darah tinggi dan kolesterol Macam mana dia saling berkaitan Sekejap lagi saya akan uh, sentuh So mengenai darah tinggi Tekanan darah tinggi yang tak dirawat Jika dibiarkan boleh mengakibatkan Serangan jantung, strok dan penyakit kardiovaskular yang lain Kalau anda masih ingat Uh, nutritionist Amira sebelum ni ada berkongsi tentang Least life dan sakit jantung ataupun kolesterol Di mana salah satunya adalah iskemia. So bila kita ada tekanan darah tinggi Kita tak jaga Dia boleh sama macam diabetes juga Kalau tak kawal Of course dia akan mengakibatkan komplikasi Terhadap mata dan buah pinggang So sama macam gula tadi Kalau diabetes kita fokus kepada gula. Tapi kalau darah tinggi, kita uh, pressure lah. So bila tekanan darah itu terlalu tinggi pada saluran darah di bahagian mata atau saluran darah di bahagian buah pinggang, kalau kita biarkan secara lama, akan ada masalah lah. Contoh yang paling mudah, kita sendiri. Ha, kalau kita sendiri sebagai seorang manusia, kita ada terlalu bermacam-macam tekanan kan stress dengan kerja, stress dengan masalah personal, stress dengan masalah kewangan, stress dengan trafik jam pergi balik kerja. Bila hari-hari kita uh, berada di bawah tekanan ini, kita mungkin akan burst. Bila lama-lama kita akan burst kan. Ha. So sama juga macam kita punya badan, kalau kita tak kontrol, kalau tekanan darah dalam saluran darah tu tetap tinggi akan mengakibatkan komplikasi dalam masa yang panjang. Okey, and then kolesterol pula. Kolesterol yang tinggi boleh menyebabkan deposit lemak di dinding pembuluh darah dan boleh menyebabkan serangan jantung. Ah ha, takut kan dengan serangan jantung? Kerana serangan jantung ini kebanyakannya berlaku tanpa kita uh, expect, kita tak jangka. Serangan jantung secara mengejut. Ha, dan serangan jantung ini uh, kalau apa yang saya baca lebih banyak dalam kalangan lelaki daripada kalangan perempuan tapi tak bermaksud uh, lelaki je yang kena jaga kolesterol ni. Perempuan pun kena juga kerana kalau kita bandingkan lelaki dan perempuan secara fisiologinya, secara naturalnya perempuan memang semula jadi mempunyai kandungan lemak yang lebih tinggi. So sebenarnya kena jaga lebih. Sama je, tak ada beza pun. Laki lelaki ataupun perempuan kena juga jaga sama-sama. So bila kolesterol ni banyak dalam darah makin, la, makin hari makin banyak dia akan membentuk gumpalan ha, membentuk gumpalan so gumpalan ni kalau anda boleh tengok gambar dekat tepi tu dia akan melekat dekat tepi-tepi bila dia melekat melekat makin banyak makin melekat darah semakin susah nak lalu tapi kita kena ingat darah kita sebenarnya membawa oksigen so kalau saluran darah semakin sempit secara tidak langsung maksudnya oksigen juga tidak akan sampai ke jantung tidak akan sampai ke otak tu yang boleh menyebabkan berlakunya serangan jantung ataupun strok. Okey, so untuk tekanan darah tinggi ataupun uh, blood pressure, nombor yang anda perlu pastikan kalau lebih daripada 140 untuk yang atas systol ataupun 90 yang bawah diastol, ah uh, itu dah tak normal. Kalau kurang daripada 140/90 tu alhamdulillah, maksudnya anda masih mempunyai tekanan darah yang normal. Okey. Dan kalau mengenai kolesterol pula, uh, bacaan lebih daripada 5.2 mol adalah tinggi. Maksudnya kolesterol anda dah tak normal. Tapi bacaan kolesterol ni adalah kalau anda nak cek kolesterol, uh, selalunya dia akan ada tiga bacaan. Total kolesterol, kolesterol HDL dan kolesterol LDL. Ha, yang saya cakap 5.2 ni tadi adalah total kolesterol TC. Okey, so nanti kalau anda pergi farmasi ke mana-mana nak check kolesterol dapat result, tanya doktor, doktor saya punya total kolesterol berapa? Ha, kalau lebih daripada 5.2 tu, ha, kena kena kita apa? kena reflect balik apa yang kita makan sampai kita punya kolesterol boleh naik macam tu. Okey, kita pergi ke isu kesihatan yang terakhir iaitu obesiti yang Malaysia champion ni ha, dah beberapa tahun. Malaysia adalah yang tergemuk paling gemuk di Asia dan tak mustahil kalau kita zoom in lagi di Asia Tenggara mungkin Malaysia boleh champion di Asia Tenggara juga. So uh, kita kena sedar tentang isu ini sebab saya rasa uh, ramai yang ambil mudah tentang obesiti. Dia, dia tahu. Obesiti ni ataupun kegemukan ni ada Tapi yelah Hari-hari pun makan Banyak kan Makanan pula sedap-sedap Balik rumah wife mak masak hmm. Takkan nak geleng kepala Nak makan sikit-sikit uh, nanti Ambil hati pula dia So Saya faham Tapi kita still kena Sedar dan kita kena ambil tindakan lah Kalau dah sedar tak ambil tindakan pun tak ada guna juga So kalau untuk obesiti Lebih merisaukan kerana satu daripada dua orang, kalau tadi uh, diabetes satu daripada lima obesiti lagi dahsyat. Satu daripada dua orang dewasa di Malaysia adalah dalam kategori berat berlebihan ataupun obesiti. So bila anda ada masalah obesiti secara tidak langsung anda berisiko tinggi untuk dapat ketiga-tiga ini diabetes, darah tinggi dan penyakit kardiovaskular ataupun penyakit jantung. So bila anda ada masalah kegemukan anda akan juga mendapat dua kesan di sini satu uh, kesan dari segi keyakinan diri confident mungkin anda akan rasa kurang confident kurang yakin dan yang kedua adalah productivity ha, bila anda berat badan berlebihan nak bergerak nak buat kerja pun susah so product productivity tu terkesanlah kuranglah produktif maksudnya. Okey, dekat sini ha satu lagi keratan akhbar Kalau anda boleh tengok headline dia, dia tulis bomba bantu pindah pesakit obesiti. Ha, sampai bomba pun kena call datang dekat rumah untuk bawa untuk tolong bawa pesakit ini dibawa ke hospital. Kalau kita tengok kalau kita fikir sebenarnya kesian kan? sampai kena panggil bomba untuk tolong pergi ke hospital untuk mendapatkan rawatan. Uh, so uh, sebelum kita sampai ke tahap seperti ini sebaiknya kita kawal lah pemakanan kita supaya kita dapat menjauhkan diri daripada, daripada obesiti, daripada diabetes, darah tinggi dan juga kolesterol. Okay. So, saya nak kongsikan dengan anda malam ini Uh, sebab bila kita bercakap mengenai obesity, dia, orang tu dia akan obes bila dia punya BMI melebihi 30.0 kg per meter square. So, uh, dekat sini, ada tak yang tak pernah dengar tentang BMI? Ada tak? Ataupun mungkin yang dah pernah dengar tetapi anda macam BMI apa tu? Uh, tak penting kot. Uh, lain kali je lah nak ambil tahu so BMI ni adalah satu indikator yang penting untuk kalau doktor-doktor dekat hospital ataupun nutritionist ataupun dietitian dia akan tengok orang tu BMI je dalam kategori apa Ata, uh, dalam kategori underweight ke normal ke tak overweight ataupun yang paling merisaukan adalah obesity lah so BMI ini dia dikira dia tengok dua benda berat dan juga tinggi so dekat sini yang kita perlu ambil berat adalah dari segi berat badan lah kerana bila dah dewasa kita punya tinggi dah tak berubah kan kita punya berat yang berubah-ubah so BMI body mass index bermaksud berat kita tu uh, sesuai tak dengan ketinggian berat kita eh dengan ketinggian badan kita sorry okay so dekat sini saya ada letak link nanti uh, admin akan letakkan dekat chat so kalau mana yang tak pernah ambil tahu tentang BMI, saya nak ajak anda uh, tekan dekat link tu. So bila kita tekan dekat link tu, uh, insya-Allah dia akan kirakan sendiri apakah BMI anda dan anda akan boleh tahulah anda berada dalam kategori yang mana. So uh, saya nak kita sama-sama uh, tunjuk contoh eh. Okay. so uh, kalau anda dah tekan link tu, anda akan masuk ke website ni ha, BMI calculator Malaysia. So saya ambil contoh macam saya lah berat saya yang terbaru saya rasa 55 tak silap okey contoh berat 55 dengan tinggi dalam meter adalah 1.6 okey eh so bila kita letak tekan calculate dia akan tulis ha, dia akan keluar terus so BFI saya adalah 21.48 ataupun 21.5 lah kita genapkan terus which is normal ha. So bila kita tengok balik dekat slide ni tadi 21 dalam kategori dalam uh, range yang normal Alhamdulillah So kalau anda dah tekan tadi Nak masukkan berat, dan masukkan tinggi Nak dapat nombor, alamak Dia cakap you are overweight Or you are underweight Ataupun you are obese Cepat-cepat uh, Tengok balik apa yang makan semalam sudah berat boleh naik ni Okay So InsyaAllah lepas saya dah kongsikan ini anda akan lebih uh, lebih aware, lebih cakna tentang isu BMI ini. Okay? Okay eh? Alright, so kita teruskan. So saya dah cakap panjang lebar tentang pemakanan uh, boleh menyebabkan uh, isu kesihatan. So sebenarnya bila kita cakap mengenai pemakanan satu organ yang paling direct adalah perut kita lah, usus kita. Kerana usus kita yang Uh, membuat proses uh, penyerapan dan proses-proses lain bila kita makan So bila kita tak jaga makan eh, Kemungkinan usus kita akan meragam dan akan mendatangkan masalah Seperti cirit-birit, masalah sembelit, masalah buasik Dan masalah perut kembung pun boleh jadi okay. Ini adalah contoh jenis-jenis uh, uh, najis kalau kalau tengok mungkin macam geli kan ha, tapi tak apa tak ada tak ada istilah nak geli sebab dekat sini kita nak sama-sama belajar saya nak sama-sama berkongsi dengan anda kalau anda boleh tengok dekat gambar tu ada banyak jenis ada tujuh jenis kalau jen, uh, type 1 type 2 itu adalah maksudnya anda mengalami masalah sembelit sama ada sembelit yang teruk ataupun sembelit yang biasa-biasa mild constipation kalau jenis yang ketiga dan keempat, Alhamdulillah maksudnya Najis anda ada dalam keadaan yang normal So maksudnya usus anda pun sihat Kalau anda ada masalah yang kelima, keenam dan ketujuh Anda mungkin kekurangan serat dan ada masalah cirit-birit ha, Tengok tu yang nombor tujuh tu dah Dah tak ada, dah tak ada, dah tak ada bentuk dah Keluar pun senang je kan Tapi kita bila keluar macam tu, kita pun risau kalau jenis yang satu ataupun jenis dua tu pula bila masuk toilet alamak tadi saya perut, tapi masuk toilet tak keluar-keluar pula sampai sampai kita kalau bercangkul tu boleh lengolah orang kata kan ha so jangan risau uh, kejap lagi saya akan kongsikan dengan anda tentang macam mana kita nak atasi masalah-masalah ini okey jom Okay, so bila kita nak jaga pemakanan nak jaga pemakanan macam mana sebenarnya ha dekat sini saya nak tunjukkan dengan anda tentang piramid makanan Malaysia dan ha lemak piramid makanan juga tetapi ini adalah piramid makanan yang terbaru updated daripada Kementerian Kesihatan Malaysia melalui bahagian pemakanan piramid makanan yang baru ni baru je rilis hujung tahun 2020 hari tu so dekat sini apa yang anda boleh tengok apa yang berbeza antara dua piramid makanan ini ha, kalau siapa yang nampak dengan jelas anda boleh jadi nutritionist dah boleh ganti kerja saya dah saya dah tak payah nak cakap dah nak kena makan apa anda dah tahu sendiri so perbezaannya adalah yang pertama kalau anda boleh lihat yang piramid makanan yang belah kiri itu yang lama dia ada empat tingkat kan yang kanan pun empat tingkat juga yang kiri tu tingkat yang ketiga dan keempat yang ketiga adalah buah-buahan dan sayur-sayuran dan yang tingkat yang bawah sekali yang keempat tu adalah Uh, kumpulan makanan karbohidrat macam roti, nasi, mi, bijirin, tepung gandum dan nah, macam-macam tu lah. So, kalau kita comparekan dengan yang belah kanan ni, yang terbaru, yang bawah sekali dia dah tukar. Yang bawah sekali dah jadi buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang karbohidrat yang sepatutnya bawah sekali tadi dah dinaikkan ke tingkat yang ketiga. Iaitu uh, yang nasi tadi itulah, dia dah naik satu tingkat kenapa KKM dia update benda ni kerana macam kita saya cakap awal-awal tadi kerana isu diabetes, isu obesiti di Malaysia semakin meningkat. Obesiti dan diabetes ini berpunca daripada karbohidrat lah. Diabetes utamanya, karbohidrat. So, kemungkinan orang Malaysia bila dia tengok piramid makanan, bawah sekali tu paling lebar. So, mungkin dia ingat, hmm, paling lebar ni mungkin boleh makin, boleh makan paling banyaklah tetapi sebenarnya silap salah konsep di situ kalau anda uh, boleh tengok secara detail dia ada tulis dekat situ karbohidrat makan secukupnya buah-buahan dan sayur-sayuran makan banyak ha so sepatutnya buah-buahan dan sayur-sayuran yang makan banyak bukan yang nasi bukan roti bukan ni yang bawah sekali tadi tu so salah orang salah konsep So sebab tu KKM tukar kepada piramid makanan yang baru. Piramid makanan ni sebenarnya kalau kita fikirkan perkara yang macam kalau dekat sekolah masa kecil-kecil dulu pun cikgu ada ajar kan. Tapi kita tak berapa aware sangat. Tetapi itulah isu yang sebenar. Ha. Bila kita fikir balik sebenarnya benda-benda macam ni cikgu dah pernah ajar kat kita tapi yelah kita dah terlupa kan. So di sinilah saya sebagai nutritionist nak uh, kongsikan kepada anda ingatkan semula bukan anda saja ingatkan diri saya juga so selain daripada je ubah tingkat tadi tu ada lagi satu benda yang baru tentang piramid makanan Malaysia yang tahun 2020 kalau anda boleh tengok dekat sini KKM je dah letak dengan lebih detail kalau yang lama tadi je letak sekumpulan terus gerebuk macam tu kan kalau yang baru anda boleh tengok yang buah-buahan dan sayur-sayuran tu dia dah siap letak dah. Maksudnya kalau macam tembikai nak makan banyak mana, makan satu slice. Kalau ter uh, betik, betik nak makan banyak ma nak makan banyak mana, makanlah satu slice tu. Ha. So buah-buahan ambil dua sajian. So kalau dua sajian maksudnya lunch dah makan a uh, tembikai satu slice, malam ambil lah pula pisang ke, rambutan ke, ha. Macam-macam jenis buah-buahan yang ada dekat anda. Tetapi pastikan yang penting anda ada ambil buah-buahan, anda ada ambil sayur-sayuran. Okay. So, itu adalah uh, dua perbezaan piramid makanan. So, saya harap uh, lepas ni kalau nak masuk dapur tu, sebelum suap makanan dalam mulut, fikir-fikir dulu, -fikir, ah, ni dalam uh, kategori yang mana satu ni yang kena jaga ke yang boleh makan banyak-banyak. Okay. So... Uh, saranan pemakanan yang seterusnya adalah pinggan sihat Malaysia iaitu suku-suku separuh. So saya yakin uh, ramai yang dah pernah tengok gambar ni kan? Pernah tak? Ha, kalau pernah boleh tulis. Kalau yang tak pernah pun boleh juga tulis. Okey so pinggan sihat Malaysia ni dia direka oleh KKM melalui bahagian pemakanan untuk Uh, sebagai satu panduan anda Nak makan uh, Nak makan hari-hari tu Dalam pinggan tu banyak mana ha. So dia dah bagi Syekh-syekh gambar pinggan Suku adalah Daripada Ikan, ayam Ataupun Lauk lah kita panggil lauk uh, Protein lah Kalau orang yang tak boleh makan ikan Mungkin dia akan ambil ayam Kalau orang yang vegetarian Mungkin dia akan ambil Tahu, tempe Ataupun jenis-jenis macam itulah And then Suku yang seterusnya Adalah karbohidrat. Karbohidrat di sini bermaksud nasi, roti, mi. Ha, dia dah siap tulis kat situ. So kalau anda tak sure macam mana suku yang anda perlu ambil, boleh tengok dekat situ dia tulis. Ikan, ayam, daging, kacang. Nasi, mi, roti, bijirin, produk bijirin dan ubi pun dikira karbohidrat. And then yang pentingnya di sini adalah separuh yang satu lagi tu. Iaitu sayur-sayuran dan buah-buahan. Ha, ini yang penting. Sayur-sayuran dan buah-buahan. Penting kerana apa? kerana dia ada kena mengena dengan produk kita hari ni green fit. So tips yang saya nak kongsikan dengan anda kalau anda nak ikut benda ni, kalau pergi kedai makan dekat luar jenis yang uh, ambil sendiri atau orang tu ambilkan, pergi tengok dekat sayur dulu. Ha, pergi tengok dekat sayur, letak sayur dulu dalam pinggan. Bila sayur tu dah penuh separuh daripada pinggan, baru ambil nasi, baru ambil lauk. Ha, insya-Allah dengan cara tu mungkin anda boleh capai cara ni sebab saya pun pernah try sebab sebagai nutritionist ataupun dietitian kalau kita duduk sembang pumpang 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 tapi kita sendiri pun tak cuba tak ada guna kan sebab kita boleh menjadi contoh boleh menjadi modal kepada orang-orang di sekeliling kita so kalau anda nak cuba uh, kawal berat badan insya Allah dengan pengamalan suku-suku suku-suku separuh insya Allah cara ini boleh menjadi kerana apa kita nak anda ambil sayur ataupun buah-buahan separuh daripada pinggan kerana sayur sayuran dan buah-buahan ini ada satu perkara uh, satu konten dalamnya iaitu serat fiber fiber ni yang penting untuk kita punya pencernaan untuk kita punya pembuangan untuk kesihatan usus kita so uh, tapi anda tak sure sayur buah-buahan fiber ni nak ambil banyak mana dalam sehari So dalam sehari pengambilannya yang cukup adalah sebanyak 20 ke 30 gram dalam sehari Kalau anda dapat 20 ke 30 gram insya Allah Tak ada masalah nak membuang dekat toilet nanti Okay So bila anda ambil buah-buahan, anda ambil sayuran-sayuran yang cukup Perut anda pun akan cakap I am happy and healthy Ah, ha, So perut pun an, perut anda pun akan berterima kasih kepada anda sebab menjaga kesihatan dia. Okay, so kita dah settle buat pemakanan saranan pemakanan, kita nak masuk bagaimana Greenfit boleh membantu anda. Okay, Greenfit ni dia bagus sebab apa? Kerana master saya cakap tadi, keperluan serat dalam sehari adalah 20 ke 30 gram. Dan kita punya Greenfit dia punya kandungan serat di dalam green feed adalah sebanyak 20 gram so memang cukup-cukup uh, lah untuk keperluan seharian tu kalau so kalau ada dalam kalangan anda yang jenis takut makan sayur, takut makan buah memang tak suka, memang tak gemar lah makan sayur kalau nampak sayur tu terus reject kan, memang anti sayur insyaAllah kalau green feed ni dapat mencukupkan keperluan serat harian anda So serat-serat yang ada dalam green glimfi ni ada macam-macam jenis Ada serat yang boleh larut, ada serat yang tidak boleh larut Kedua-duanya cukup, cukup syarat, cukup untuk usus anda Kerana apa cukup, boleh tengok ada macam-macam jenis Serbuk lignin, ada serbuk spirulina, ada aloe vera, ada klorofil alfafa Rupuk gandum, serbuk gandum Bermacam-macam jenis, ada oligosaccharide, ada benih silium dan serbuk apple Ada macam-macam, saya nak sebut pun tak ada agak dah sebab so banyak sangat. Okey, so kerana apa green feed ni bagus? Sebab yang pertama dari segi serbuk lignin ni. So serbuk lignin ni apa? Serbuk lignin ni adalah sejenis serat tidak larut. Okey, so anda perlu tahu serat ada dua jenis, larut dan tidak larut. Lignin adalah jenis yang tidak larut. So serat tidak larut ni je bagus untuk orang yang ada masalah sembelit kerana dia membantu melawas dan mempercepatkan pembuangan najis. So selain daripada mencepatkan pembuangan serat tidak larut juga dapat membantu dalam kawalan lemak dan kolesterol. Ha so bila kita makan makanan yang berminyak uh, lemak dan kolesterol ini tidak akan diserap masuk tetapi ia akan dibawa oleh serat tidak larut ni terus ke usus besar untuk dibuang. Ha so lemak-lemak tu tak dapat diserap lah masuk dalam darah bila masuk dalam darah yang bahaya dia akan melekat di dinding dinding darah kita yang kedua adalah ekstrak serbuk apel. so ekstrak serbuk apel ni apa? dia adalah sejenis serat larut tinggi serat larut dia so dia boleh membentuk gel atau punca cair kental yang dapat menambah isi padu dan melembutkan najis selain itu Serat larut ini juga boleh memberi rasa kenyang yang lebih Okey, macam mana? So, uh, serat larut ni kalau anda ambil melalui green feed ataupun melalui sayur-sayuran yang makanan yang biasa ambil sayur lah. Bila serat ni kita ambil banyak, dia akan membuatkan kita rasa kenyang dengan lebih lama. So, bila kita kenyang lebih lama, secara tidak langsung, ayat last tu. Dia dapat membantu dalam kawalan berat badan dan bacaan gula. So, bila kita kenyang, bila kita makan serat yang serat larut ni, kita akan rasa kenyang tu lebih lama. So, bila kita kenyang, tak adalah kita rasa nak makan kan. So contoh macam uh, anda makan tengah hari, anda ambil nasi, anda ada sayur yang banyak ataupun ambil glifid. So bila kenyang, tak adalah rasa nak makan kudak-kudak petang-petang kan. Selalunya bila petang-petang kita dah mengantuk, kita nak ambil biskut, kita nak ambil coklat kan. Ha. So bila dah ada sayur, dah ada serat larut ni, tak perlu dah ambil coklat petang kita hanya tunggu untuk makan malam. So, bila kita ada serat larut, kita punya bacaan gula pun dapat lebih cantik. Sebab bila ada serat ini, gula tu tidak akan uh, diserap masuk ke dalam darah dengan secepatnya. Dia dapat kontrol gula tu lebih cantik. So, orang yang ada masalah diabetes, insya-Allah perkara uh, isu diabetes tu dapat dikawal. Okey seterusnya adalah ekstrak serbuk oligosakarida ataupun oligosaccharide. So oligosaccharide ini adalah tambahan serat boleh larut. Tetapi yang lebih specialnya ha, Greenfit ni dia special kalau kita compare dengan produk-produk fiber yang lain kerana apa? Kerana ini. Oligosaccharide yang ada dalam Greenfit adalah penting kerana bila ada oligosaccharide ni dia dapat menggalakkan pertumbuhan bakteria baik dalam usus dapat trigger probiotik dalam usus pernah dengar tak probiotik okey probiotik ini kalau uh, ikut pengalaman saya saya pernah ada masalah sakit perut yang berlarutan so bila jumpa doktor doktor cakap cuba nanti bila keluar pergi farmasi cuba try cari suplemen probiotik ha so probiotik ni sebenarnya dapat membantu kerana dia dapat membiakkan bakteria-bakteria baik dalam usus. So bakteria-bakteria baik ini dapat membantu kita punya usus tu dapat uh, bekerja dengan lebih baik lah. So dia dapat mengekalkan kebersihan serta kesegaran saluran gastro usus. So usus pun lebih segar, lebih bersih dengan adanya probiotik yang digalakkan melalui oligosakarat tadi. Okey, seterusnya adalah ekstrak rumput gandum. Ah ha, gandum. Gandum ni nampak macam biasa-biasa je -biasa kita dengar. Tapi sebenarnya ada banyak kebaikan, ada banyak benefit. Salah satunya adalah dia tinggi dengan kandungan antioksiden. Kalau anda ingat lagi, saya bercakap mengenai antioksidennya dalam propolis hari tu. So, rumput gandum ni pun tinggi dengan antioksiden. So, bila antioksiden itu tinggi, dia juga dapat membantu. Uh, tak adalah masalah inflammation. Usus kita tidak akan... Inflamed, tak ada keradangan usus so dapat bekerja dengan baik, kita membuang dengan lebih sihat najis kita pun lebih cantik dan ada lagi satu benefit bila antioksidan ini ada dia dapat membantu untuk mencantikkan kulit dan mengekalkan awet muda ha. so saya tahu sekarang ni ramai yang uh, sangat menjaga kebersihan kulit orang kata skincare ni ha. sebab skincare ni pun tak murah, mahal kan so insyaAllah kalau anda ambil green feed, anda akan dapat dua kebaikan. Dapat jaga dari segi uh, usus pembuangan dan secara tidak langsung dapat mengukalkan kecantikan kulit pun dapat. Tak perlu keluar duit untuk beli skincare yang mahal-mahal. InsyaAllah dapat membantu. Okay, so dah penat cakap apa kandungan dia, nak ambil macam mana. So, green feed ini kita sarankan untuk mereka yang ada masalah pembuangan ada masalah berat badan, ada masalah diabetes, tak gemar makan buah dan mementingkan kesihatan. Insya-Allah dengan ada kandungan-kandungan serat larut dan serat tidak larut tadi, dia dapat memberikan rasa kenyang yang lebih lama. yang dapat membantu untuk orang yang ada masalah berat badan. Serat ini juga dapat membantu uh, bacaan gula yang lebih baik untuk mereka yang ada diabetes dan serat-serat ini juga dapat kita top upkan daripada kalau orang tu tak makan sayur. So bila ada green feed dapat top up balik lah. Supaya cukup kita punya keperluan serat 20 hingga 30 gram dalam sehari. So secara tidak langsung dapat menjaga kesihatan kita. Okay. So nak ambil macam mana? Sehari boleh ambil satu paket. Bancuhkan dalam segelas air. Lebih kurang 250 ml. Dan digoncangkan. Kita shake bagi dia punya uh, mixture tu. Uh, sebati dan disyorkan minum 3 jam 3 jam selepas makan ataupun sebelum tidur 3 jam sebelum tidur. Okey, dan juga disarankan untuk anda minum air sekurang-kurangnya satu gelas sebelum tidur lepas dah ambil green fit. Okey. Kenapa ambil sebelum tidur? Okey. So, kita punya badan ni terutamanya kita punya usus Kebanyakan proses dalam proses semula terjadi dalam badan kita berlaku pada waktu kita tidur. So macam usus tadi kalau kita ambil gris waktu malam, so usus kita akan bekerja pada waktu malam. Pagi esok kita nak bangun, mandi, nak bersesak pergi kerja, ketika itulah ha, boleh sekali jalan buang buang air and then mandi sesak pergi kerja dan boleh boleh teruskan aktiviti harian seperti biasa. Tetapi boleh juga minum bagi 3 jam selepas makan. Waktu lain pun boleh insyaAllah. Okay, so ini adalah testimoni-testimoni yang kita dapat daripada pengguna Greenfeed yang telah amalkan. So, masalah sembelit. Selepas ambil Greenfeed, tak ada lagi masalah sembelit, pembuangan menjadi lebih lancar. Ha, sakit kepala, gatal-gatal dan jeragat pun berkurangan. And then, sembelit dan sakit perut juga. Saya selalu mengalami sakit perut. Dan mudah letih. Dan juga mempunyai bintik-bintik hitam ataupun blackhead. Ha, tapi dah amalkan green fit. Alhamdulillah berasa lebih segar. Tak ada dah sikit perut. Dan berat badan juga dapat menurun. Ha, okay. Yang ha, ni masalah berat badan lagi sekali. Saya mempunyai masalah berat badan. Sebelum ni BMI ada 26. 26 tadi kalau ingat adalah tidak normal. Lebih berat uh, overweight. So lepas ambil green fit. Uh, berat badan menurun dan bacaan juga bacaan bacaan BMI juga menurun sehingga 24.0 dan nah, normal lah BMI je alhamdulillah. And then ada lagi testimoni buah dan sembelit juga dapat diselesaikan. Ha, berat badan pun dapat turun daripada 78 ke 73 kilogram. Ha, yang ni adalah masalah penghadaman. bila ambil green feed masalah penghadaman dan sembelit dapat diselesaikan dan badan juga berasa semakin ringan. Okay, so itu saja daripada saya. Terima kasih